Assalamualaikum dan selamat datang untuk lagi video pada Aman Zoom My. Hari ini kita ada pandang pertama untuk ultrabook terkini daripada Sony, iaitu Sony Vaio Duo 13. Ianya sebuah ultrabook yang boleh berlipat. Jika saya boleh demo kepada anda sekarang, ia melipat dan menjadi seperti tablet. Ia punya skrin HD penuh pada saiz 13.3 inci. Muatan dalaman ialah 128GB menggunakan solid state drive, RAM sebanyak 4GB dan ia juga mampu menyokong sokongan digitizer. Digitizer yang diberikan sekali apabila anda membeli peranti ini untuk anda melukis. Kalau kita lihat rupa fizikal, jika anda lihat pada bahagian hadapan terdapat keyboard dan ianya mempunyai sokongan backlit. Skrin sebesar 13.3 inci tadi. Pada bahagian kanan ini adalah tempat untuk anda menyimpan digitizer anda apabila anda tidak menggunakannya. Letakkannya di situ. Boleh di situ tutup. Pada bahagian kanan terdapat butang kuasa. Pada bahagian atas terdapat slot untuk pembaca kad media. HDMI saiz penuh, 2 slot untuk USB 3.0, jack untuk phone kepala dan juga butang kuasa. Tidak seperti Sony Vaio Pro, ia juga didatangi dengan kamera sebesar 8MP pada bahagian belakang, 2MP pada bahagian hadapan dan pad untuk sokongan NFC juga terletak pada bahagian belakang jika saya boleh tunjukkan sekarang. Speaker stereo pada belakang juga. Dan jika anda lihat pada bahagian bawah, terdapat butang suara dan juga butang assist. Ini agak ringan dan sekiranya ia berubah untuk kelihatan seperti sebuah desktop. Jika saya letak apa lagi pada bahagian belakang, jika boleh tunjukkan. Baik, baiklah, inilah dia Sony Vaio Duo 13. Terdapat dua versi, iaitu 13 iaitu berwarna putih ataupun hitam. Dan dia boleh dilipat. Jadi, sekian saja daripada saya hari ini. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.